بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Ayat seterusnya ialah ayat yang ke-44 daripada surah Al-Baqarah. Ayat yang ke-44 dari surah Al-Baqarah. InsyaAllah sama-sama kita baca pada ayat ini supaya kita mendapat pahala daripada bacaan, dan seterusnya kita dapat mengambil peringatan, petunjuk untuk kita jadikan panduan dalam kehidupan kita, insyaAllah. Kita mula dari ayat yang ke-44. Firman Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. ونبلغ أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب. أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا
يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون صدق الله العظيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud, mengapakah kamu menyuruh orang lain mengerjakan kebaikan sedangkan kamu melupakan diri kamu sendiri, padahal kamu membaca kitab Taurat? Maka tidakkah kamu berfikir, wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Jadikanlah sabar dan salat sebagai penolong kamu, dan sesungguhnya yang demikian itu sungguh berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Iaitulah orang-orang yang meyakini bahawa mereka akan menemui Tuhannya dan bahawa mereka akan kembali kepadanya. Ya Bani Israel, adhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Wahai Bani Israel, ingatlah akan nikmatku yang telah aku anugerahkan kepada kamu, dan ingatlah pula bahwasanya aku telah melebihkan kamu di atas sekalian umat. Wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin syai'a wa la yuqbalu minha syafa'ah wa la yu'khadhu minha 'adl wa la hum yunsarun. Dan jagalah dirimu dari azab hari kiamat, yang pada hari itu seseorang tidak dapat membela orang lain walau sedikit pun, dan begitu pula tidak diterima syafaat dan tebusan daripadanya, dan tidaklah mereka akan diberikan pertolongan. Sadaqallahul azim. Benarlah firman Allah Ta'ala, Tuhan yang Maha Besar. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, beberapa ayat yang kita baca ini adalah sambungan daripada ayat-ayat yang sebelum daripada ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan kepada kita beberapa perkara di dalam ayat tadi. Di antaranya menceritakan kepada kita tentang adanya golongan yang menyuruh orang melakukan kebaikan, tetapi dia sendiri tidak melakukan kebaikan. Dan Allah Ta'ala ceritakan tentang ibadat salat yang merupakan ibadat yang sangat besar. Ibadat salat dan juga sifat sabar yang sangat-sangat diperlukan oleh tiap-tiap orang dari kalangan orang Islam. Seluruhnya Allah Ta'ala menceritakan kepada kita tentang pertemuan kita dengan Allah Ta'ala. Orang yang yakin dengan pertemuan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan yakin bahawa semua kita ini akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka ini orang-orang yang akan
melakukan ibadah dengan penuh khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Taala menceritakan pula sebelum daripada ni dah ada ya bani Israel uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Dah ada ayat yang ke-40. Ayat yang ke-47 tu Allah Taala ulang balik. Wahai Bani Israel, cerita tentang kaum Bani Israel yang Allah Taala beri nikmat kepada mereka itu bermacam-macam. Sebelum daripada ni Allah Taala cerita bagaimana kaum Bani Israel ini telah mengambil perjanjian dengan Allah Taala. Dia mengikat perjanjian diri dia dengan Allah Taala. Yakni mereka berjanji mereka akan menjadi orang yang beriman kepada nabi-nabi yang diutuskan oleh Allah Taala kepada mereka, dan mereka akan beriman serta beramal dengan kandungan kitab-kitab yang Allah Taala turunkan kepada mereka. Dalam ayat yang ke-47 ni Allah Taala sebut kepada kaum Bani Israel, yakni orang-orang Yahudi ini, supaya mengenang kembali nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Taala telah memuliakan mereka itu, telah memberikan kelebihan pada zamannya berbanding dengan umat-umat yang lain. Ini adalah kelebihan yang diberikan kepada Bani Israel. Seluruhnya Allah Taala mengingatkan kepada kita di hari akhirat, hari yang tak boleh, tidak ada pertolongan, tidak ada pembelaan, tidak ada syafaat, dan tidak ada tebusan yang dapat diterima. Tidak akan ada pertolongan daripada sesiapa apabila Allah Taala telah membuat keputusan dan menentukan kedudukan kita di sisi Allah Taala di hari akhirat kelak. Sama ada kita ni orang yang diazab oleh Allah ataupun kita orang yang dibahagiakan oleh Allah Taala dengan memasuki syurga. Baik, tuan-tuan dimuliakan Allah Taala sekalian. Kita tengok satu-satu dan kita ambil peringatan dan pengajaran daripada ayat-ayat ini. Tuan-tuan dimuliakan Allah Taala sekalian, ayat yang ke-44. Allah Taala sebut atamuruna an-nasa bil bir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Mengapa kamu menyuruh orang lain melakukan kebajikan sedangkan kamu melupakan diri kamu sendiri? Dalam masa yang sama kamu membaca kitab, kamu faham kitab itu. Apakah kamu tidak berfikir? Ayat ni ditujukan kepada orang-orang Yahudi. Sebab turun ayat ini. Ada sebab turun dia. Ayat ni ada yang ada sebab turun dia, ada yang tidak ada sebab turun, yang Allah Ta'ala turun untuk menyelesaikan masalah. Tapi ayat ni dia ada sebab turun dia. Daripada dia keluarkan daripada Al-Wahidi, As-Sa'labi dan juga As-Sa'labi daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Kata Ibnu Abbas, nazalat hadhil ayah, ini ayat yang ke-44 ini tu, fi Yahudil Madinah, fi Yahudil Madinah kana ar-rajulu minhum yaqulu li sihrihi wa li dhawi qarabatihi wa liman bainihim wa bainahu rada' minal muslimin uthbut 'ala ad-din alladhi anta 'alayhi wa ma ya'muruka bihi wa hadha ar-rajul ya'nuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fa inna amrahu haqqun fakanu ya'muruna an-nasa bidzalik wa la yaf'aluna. Maksud dia ialah, kata Ibnu Abbas, ayat ni telah diturunkan kepada orang Yahudi di Madinah. Orang Yahudi di Madinah yakni ahli kitab. Dikenali dengan ahli kitab. Ahli kitab ni kerana mereka ini diturunkan kepada mereka kitab, dan mereka ini faham akan apa yang ada di dalam kitab Taurah yang diturunkan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Musa alaihi salam. Dan kata Ibnu Abbas, dia kata kana ar-rajulu minhum yaqulu li sihrihi wa li dhawi qarabatihi. Dia di Madinah ni, sebab dia ada percampuran orang Yahudi, ada 3 puak, Bani Quraidah, Bani Nadir, Bani Qainuqa. 3 puak yang ada di Madinah ni. Jadi mereka ni menguasai Madinah. Orang-orang Islam pula ada Aus, ada Khazraj yang berperang begitu lama,
Akhirnya bila Nabi SAW datang, Nabi menyatukan mereka dengan Islam, dan Nabi satukan mereka pula dengan kaum muhajirin yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Jadi mereka bersatu di situ. Tuan-tuan sekalian, orang Yahudi ni hak jahat tu jahat lah. Hak Allah Ta'ala cerita hak jahat tu jahat. Tapi ada juga orang baik. Hak baik bagi diri dia. Baik ni, ada hak yang baik siapa dia faham dan dia sedar bahawa Nabi Muhammad ini adalah utusan Allah, Rasul yang diutuskan oleh Allah Ta'ala dan benar. Dan mereka beriman. Contohnya Abdullah ibn Salam dan kawan-kawan dia lah. Beberapa orang daripada kawan dia, orang Yahudi tapi masuk Islam. Masuk Islam. Ada orang Yahudi, dia baik juga. Bila berlaku duduk dalam satu apa ni, dalam satu negeri ni, ada yang orang Arab, orang Yahudi menatu dia orang Arab. Menatu dia orang Arab. Jadi pok tua dia lah. Pok tua dia orang Arab. Jadi pok tua ni dia kata kitab. Dia kata kitab. Dia pesan kepada menatu dia, pesan kepada anak dia supaya apa? Supaya anak dia itu duduk kekal atas agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan segala apa yang diperintahkan kepada kamu oleh Muhammad, mu ikut. Jangan ikut aku. Tu. Dia baik, dia tak bermusuh. Tapi dia lupa diri dia sendiri, dia tak beriman. Dia tak beriman. Tapi dia suruh anak dia, menatu dia, kaum kerabat dia, dan juga orang-orang yang ada orang-orang yang susuan, orang Islam yang menyusukan anak dia, ataupun anak dia disusu oleh orang Yahudi. Bila anak tu dia anak susuan, maka anak-anak ini diberi pesan oleh orang Yahudi yang beberapa kerak yang baik ini, supaya jangan ikut orang Yahudi, tapi ikut Muhammad. Muhammad suruh apa, mu ikut. Dia ada jenis hak lagu tu. Kalau kita baca di awal sirah perjalanan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun, ada orang-orang yang bukan Islam, orang yang tak beriman kepada Nabi, tak ikut ajaran Nabi, tapi dia baik. Contoh terdekat ialah bapa saudara Nabi. Dia tak beriman sampai mati, tapi dialah yang mempertahankan Nabi. Dan ada lagi beberapa orang, walaupun dia tidak masuk Islam, tetapi bila diminta pembelaan, diminta perlindungan daripada dia, walaupun dia tak Islam, maka diberi perlindungan oleh Rasulullah, diperlindungan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat, maka orang-orang lain tak boleh masuk campur. Maknanya dia dari sudut tu dia baik ya. Tapi dia tak beriman. Macam juga Abu Talib. Dia baik dengan Nabi dan dia memang sangat sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas dasar pertalian darah. Talian darah. Tapi dia baik. Dia baik dan dia mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang Yahudi di Madinah ada juga hak jenis lagu tu. Walaupun dia tak beriman, tapi dia baik. Maksud saya ialah bila baik, dia suruh orang lain tu jangan lari daripada agama Nabi. Tapi Allah Ta'ala kata, afala ta'qilun, apakah kamu tidak berfikir? Mu suruh orang buat baik, mu sendiri tak buat baik. Mu suruh orang buat baik, mu suruh orang beriman, mu suruh orang patuh kepada Muhammad, tapi mu sendiri tak patuh kepada Muhammad, tidak beriman kepada Al-Quran. Maka tuan-tuan sekalian, walau kebaikan yang seperti itu tak apa, boleh baik-baiklah tuan-tuan sekalian. Tetapi selagi mana dia tidak beriman, kebaikan dia itu tidak akan ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dimuliakan Allah Taala sekalian. Kita pun begitu juga. Ada juga perangai orang kita ni, dia suruh orang buat baik. Mu jangan ikutlah aku. Aku dah apalah. Dia kata aku dah apalah, dia kata. Mu kena buat baik je. Tu mu jangan ikut aku. Ada juga orang pasal tu. Dan bila ayat ni walaupun dia turun kepada orang Yahudi, tetapi pengajaran daripada ayat ni dia kata al-ibrah bi umumil lafzi la bi khususis sabab.
Pengajaran daripada ayat ini diambil daripada umum lafaz dia itu. Ayat ni dia tak khabar orang Yahudi, umum je lafaz dia. Umum je lafaz dia. Jadi ayat ni bila umum, maknanya ayat tu kena kepada siapa-siapa saja. Kalau kita orang yang baik, maksudnya orang yang baik, kita suruh orang buat baik, tapi kita sendiri melupakan diri kita, kita tidak ikut melakukan kebaikan, kita tidak taat patuh kepada Allah Ta'ala, maka tuan-tuan sekalian, samalah kedudukan kita seperti orang yang disebut oleh Allah Ta'ala dalam ayat yang ke-44. Kenapa mereka ini? Kenapa mereka ini menyuruh orang lain berbuat baik? Kerana mereka ini tahu kebenaran yang ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu disebut wa antum tatlunal kitab, sedangkan kamu membaca al-kitab. Al-kitab di sini ialah kitab Taurah. Kitab Taurah. Jadi di dalam kitab Taurah itu ada cerita-cerita yang menunjukkan ataupun cerita-cerita yang menjadikan mereka itu yakin bahawa inilah Nabi akhir zaman yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka walaupun mereka itu tahu, cuma disebabkan mereka ini mempunyai sifat hasad dengki kepada orang Arab. Nabi akhir zaman itu bukan dari kalangan orang Yahudi. Hasadam min indi anfusihim. Mereka itu hasad dengki yang datang dari dalam diri mereka. Maka tuan-tuan sekalian, mereka tak boleh terima. Walaupun mereka sedar bahawa Muhammad itu sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang benar. Ada di kalangan mereka yang menentang keras sehingga sanggup mereka bermusuhan, membenci dan berhasrat untuk membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hati hak jahat. Sebab tu ketiga-tiga kabilah Yahudi ni, kabilah Yahudi yang ada di Madinah ni, akhirnya ketiga-tiganya itu dihalau keluar dari Madinatul Munawwarah. Disebabkan perancangan jahat mereka untuk membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dimuliakan Allah Taala sekalian, begitulah kita. Kadang-kadang kita baca kitab, kita baca Quran, kita dengar hadis, kita mari dengar orang mengajar, bagus belaka tu. Bagus belaka. Tapi kadang-kadang tuan-tuan sekalian, ada benda yang kita sendiri tak boleh nak ikut. Dan kita tahu bahawa benda itu adalah benar, tapi kita sendiri tak buat. Sebenarnya Allah Ta'ala tak suka. Satu-satu benda yang kita suruh, tapi kita sendiri tak buat. Dia dalam surah As-Saff ayat yang kedua Allah Ta'ala sebut, kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Sangatlah besar kemurkaan Allah bahawa kamu mengatakan sesuatu perkara yang kamu tidak buat. Mencakap tapi tidak buat. Maka tuan-tuan sekalian, biarlah tuan-tuan sekalian, kita tahu satu kebaikan, kita tahu satu perintah, kita tahu satu larangan, kita tinggal. Tahu satu perintah, kita cuba amal. Boleh jadi ada amal-amal yang kita boleh buat, kita buat. Jangan kita tinggal. Kita buat ikut kemampuan. Kemampuan. Maka tuan-tuan sekalian, kita suruh orang lain buat kebaikan dan kita juga beramal dengan perintah-perintah Allah Ta'ala, dan kita juga meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, serunya Allah Ta'ala menyebut kepada kita tentang nak selesaikan masalah yang ada di dalam hati manusia ni, tuan-tuan sekalian. Dia masalah apa? Masalah jiwa, masalah hati. Masalah hati. Dulu kita baca tentang orang munafik. Orang kafir pun ada masalah hati, orang munafik pun masalah hati. Orang kafir Allah Ta'ala sebut apa ayat dulu? Ayat yang ke-6 daripada surah Al-Baqarah ini.
Sawa'un alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Allah Ta'ala kata apa lepas tu? Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adabun azim. Dah. Allah Ta'ala kata sama saja kamu beri peringatan, kamu tak beri peringatan kepada orang kafir, ni orang kafir, mereka tidak akan beriman. Kerana apa? Khatamallahu ala qulubihim. Allah mengkhatamkan, menutup kemas hati-hati mereka itu. Dah. Di telinga mereka ada sumbatan. Di mata mereka ada tutupan. Sebab apa? Allah Ta'ala khatamkan hati. Bila hati sudah termeteri, maka mata yang ada macam mata tidak, walaupun celak, telinga mendengar, tapi dia ada, semata-mata ada. Kalau soal peringatan, soal ayat-ayat Allah, soal petunjuk daripada Allah, mereka tidak akan terima. Tak akan terima. Walaupun mereka mendengar. Maka tuan-tuan dimuliakan Allah, tu orang kafir. Orang munafik pula Allah Ta'ala sebut kepada kita. Fi qulubihim marad. Fi qulubihim marad. Di dalam hati-hati mereka itu ada penyakit. Fazadahumullahu marada. Maka Allah tambahkan lagi ke dalam hati mereka itu penyakit. Tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, Allah Ta'ala sebut antara benda yang perlu kita jaga untuk meneguhkan keimanan dan kekuatan dalam hati kita ni, wasta'inu bis-sabri was-salah. Allah Ta'ala kata apa? Mintalah pertolongan dengan Allah. Mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan salat. Dua perkara. Doa kepada Allah Ta'ala itu satu perkara yang sangat penting. Doa satu perkara yang sangat penting dalam kehidupan kita, tuan-tuan sekalian. Dan juga ibadat salat. Dalam ayat yang lain Allah Ta'ala sebut kepada kita juga. Selain daripada ayat ni, ada ayat lain yang menyebut kepada kita tentang kita hendaklah minta pertolongan dengan Allah Ta'ala dengan sabar. Maka tuan-tuan sekalian, sabar adalah sebahagian daripada Islam. Kata alim ulama, Islam ni hanya terbagi kepada dua. Satu sabar, dua syukur. Tu. Satu sabar, yang kedua syukur. Sabar dan syukur ni kalau ada pada diri setiap orang, maka sempurnalah iman dia, sempurnalah Islam dia. Lagu mana? Sabar, tuan-tuan sekalian. Sebab kita ni tak boleh lari daripada dua kedudukan. Sama ada kita, kedudukan kita diuji oleh Allah Ta'ala dengan kesusahan, dengan kemiskinan, dengan kekurangan, dengan bermacam perkara-perkara yang menjadikan kita, tuan-tuan sekalian, rasa teruji. Yang kedua, syukur. Syukur biasanya ialah orang-orang yang diberikan kelebihan oleh Allah. Diberi nikmat, diberi kekayaan, diberi kesenangan, kemewahan hidup, bermacam-macam Allah Ta'ala beri. Maka tuan-tuan sekalian, hak ni dia perlu kepada syukur. Sebab itu dalam satu hadis Nabi SAW disebut kepada kita tentang ajaban, sangat ajaib, mengherankan urusan orang yang beriman. Bila dia susah, dia sabar. Bila dia senang, dia syukur. Bila dia sabar, bila dia susah, dia sabar, maka dia mendapat kebaikan. Bila dia senang, dia syukur, maka dia dapat kebaikan. Maka semua keadaan orang yang beriman itu baik. Sama ada dia susah, dia senang, dia akan dapat kebaikan. Ini Nabi SAW menyebut kepada kita dalam hadis yang sahih. Maka dengan sebab itu, tuan-tuan sekalian, sabar adalah perkara yang penting. Berapa ramai orang yang tak boleh sabar dengan ujian-ujian Allah Ta'ala. Kata sebahagian ulama', dia kata ujian sabar ni termasuk ujian-ujian kekayaan. Kena sabar juga, dia kata.
Sebab apa? Bila Allah Ta'ala beri kekayaan, Allah Ta'ala beri kemewahan, Allah Ta'ala beri itu nikmat yang melimpah ruah, maka dia kena sabar dengan nikmat itu supaya dia tidak melakukan sesuatu yang di luar daripada batasan syarak. Maka tuan-tuan sabar. Ada juga dia kata sabar bila mendapat nikmat, dengan jaga. Sabar daripada kesusahan. Bila Allah Ta'ala beri sesuatu kesusahan, maka sabar. Itu pun ada juga. Maka tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, selain daripada itu, minta pertolongan Allah dengan sabar. Pertolongan Allah. Minta pertolongan Allah. Kena letak mula-mula. Jangan kita dalam kepala kita letak hak mula-mula sekali orang. Manusia. Bukan tak lagi minta orang. Jangan salah faham. Tapi kalau kita rasa benar dalam hati kita ni, orang ni boleh tolong kita, orang ni boleh tolong kita, orang ni boleh tolong kita. Masa tu kadang-kadang kita lupa kepada Allah Ta'ala. Hak tu orang panggil ikhtiar. Tapi bila kita lupa kepada Allah, kita bimbang, kita meletakkan pergantungan kepada makhluk. Nampak tak? Bila kita letak pergantungan kepada makhluk, maka kita tuan-tuan sekalian meninggalkan Allah Ta'ala. Pergantungan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau begitu, siapa lebih besar, siapa lebih kuat, siapa lebih gagah, siapa lebih berkuasa? Manusialah pada masa itu. Maka kita jadi syirik dengan Allah Ta'ala. Maka sebab itu tuan-tuan sekalian, fa idza sta'anta fasta'in billah. Bila kamu minta pertolongan, minta dengan Allah. Sahabat-sahabat tuan-tuan sekalian, selipar tak ada orang minta dengan Allah Ta'ala. Kadang-kadang ada lagi juga orang. Dia sebut dalam hadis Nabi. Dia kata minta dengan Allah Ta'ala. Dia minta dengan Allah Ta'ala, di samping itu dia bekerja dan berusaha, berikhtiar. Dia cari. Maka kita begitu juga. Allah Ta'ala mula-mula. Kita kadang-kadang tuan-tuan kita cari benda lain dulu. Cari. Putus asa dengan makhluk, baru cari Allah Ta'ala. Saya banyak jumpa orang lagu tu. Orang sakit berubat umpama. Habis ikhtiar. Tok Bomo siang, Tok Bomo orang asli, Tok Bomo Jawa. Habis pergi ya. Pergi belaka ya. Lambat orang kabur kat anu ada, dia pergi lah. Masa tu dia kira tak halal haram? Dia kira tak cara yang digunakan itu boleh bawa syirik? Tak, aku nak baik. Tak kira tak. Masa tu orang hidup fikir baik je. Dia nak baik. Lepas cari habis semua sekali, tak baik juga. Marilah kat Tok Imam buat semayang ajak kita weh. Tinggal pitih 50 ya. Tak. Ataupun tinggal tuang tak mari. Tuang tak mari semayang ajak. Buat makan. Tak apa, kita mari atur lah kata. Mari atur tinggal lagi. Anak mari atur. Tinggal. Buat keduri tu semayang ajak. Suruh Tok Imam semayang ajak. Hak bila? Hak lah kali. Putus asa. Habis dah puluh ribu, ratus ribu habis dah. Tuan-tuan sekalian, baru cari Allah Ta'ala. Kita khabar, dia bukan nak suruh cakap khabar kita tak. Nak suruh semayang, nak suruh semayang aja. Tapi belum pada tu. Maka sebab itu tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, minta tolong pertama sekali dengan Allah. Lepas pada tu ikhtiar cari. Orang kata doktor kat nu, alhamdulillah kita pergi. Tapi minta dengan Allah Ta'ala dulu mula-mula. Tu tak salah kita pergi ikhtiar cari di mana di sini, kecuali tempat-tempat yang tidak dibenarkan oleh syarak. Wassalah, semayang ni tuan-tuan mengikat kita dengan Allah Ta'ala. Kita berhubung dengan Allah Ta'ala ni bila banyak kita masa kita semayang. Semayang ni makna dia ad-doa. Semayang ni makna dia doa. Doa ni makna kita minta dengan Allah Ta'ala. Dan kita mari semayang ni tuan-tuan sekalian, mintalah pertolongan dengan sabar dan berdoa. Semayang itu adalah doa. Maka semayang adalah perkara yang sangat besar. Sebab itu disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
as-salatu imaduddin. Semayang tu tiang agama. Man aqamaha faqad aqamad din. Siapa yang mendirikan dia, maka dia mendirikan agamanya. Wa man tarakaha faqad hadamad din. Siapa yang meninggalkan semayang, dia meruntuhkan agamanya. Maka sebab itu semayang adalah perkara yang sangat besar. Sebab itu tuan-tuan sekalian, tak boleh tinggal. Man tarakas salah faqad kafar. Siapa meninggalkan semayang, maka jadi kufur dia. Maka tuan-tuan sekalian, kata ulama, bila dia i'tiqadkan salat itu tidak wajib, jadi kufur. Tapi kalau dia meninggalkan saja, dia malah, dia sibuk, maka dia akan menjadi, dia akan mendapat dosa yang besar. Dan bila mendirikan salat, dia bukan hanya semata-mata nak menghabiskan rukun. Allahu Akbar. Tunggu siapa buat belaka semua sekali. Assalamualaikum, Assalamualaikum, aku pun sudah dah. Itu bukan makna salat. Salat bukan makna kita hanya tunggal-tunggik itu. Itu bukan makna dia. Setiap pergerakan salat ada makna dia. Setiap bacaan salat itu ada makna dia. Maka salat yang kita nak lakukan itu dalam keadaan kita sedar. Bukannya amalan, ritual, adat, kebiasaan yang diamalkan. Tetapi dia adalah ibadah. Dia adalah pengabdian diri kepada Allah Ta'ala. Dan hendaklah dia dimulakan daripada awal lagi dalam keadaan sedar. Ketika dia akak tangan tu, Allahu Akbar. Akak tangan tu pun ada makna. Bila dia duduk berdiri atas, berdiri tuan-tuan sekalian ni, di soft ni, dengan teratur, dengan tersusun tuan-tuan sekalian, soft kita duduk berdiri dalam keadaan kita menghadap ke arah kiblat. Itu pun ada maknanya. Sebab apa kita tak suruh menghadap ke belakang tu? Kenapa kita tak menghadap kat tu? Kenapa tak menghadap kat tu? Dah. Maka tuan-tuan sekalian, dah ada makna ni, kita menghadap ke arah kiblat. Dah. Kemudian tuan-tuan kita angkat tangan. Tangan ini pun ada makna dia. Kita sebut Allahu Akbar. Kita letak tangan kita di sini. Semuanya ada, tuan-tuan sekalian. Semuanya membawa kita kepada pengabdian diri kepada Allah Ta'ala. Dah. Bacaan-bacaan yang kita baca dalam salat, hendaklah kita faham. Kita rokok. Bukan sekadar tubuh kita yang rokok tu. Tetapi rokok dengan hati-hati kita, tuan-tuan sekalian. Dah. Bila kita sujud, jangan kita sujud kepala kita duduk atas tanah. Kepala kita duduk atas. Tapi ni ada semayang atas tanah dah. Atas kapek ni. Dah, selesa. Tuan-tuan sekalian, kita sujud. Kepala kita duduk di bawah. Punggung kita lebih tinggi daripada kepala kita. Tapi tuan-tuan sekalian, hati kita cacang naik lawan Allah Ta'ala. Maka tak ada makna kita semayang. Tak ada makna kita kata Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Mulut kata, hati kata lain. Bukan Allah yang Maha Besar. Ada makna tak? Tak ada makna apa-apa. Sebab itu tuan-tuan sekalian, biar kita faham apa yang kita lakukan daripada ibadah ini. Maka ibadah ni sangat besar. Sehingga disebut kepada kita oleh Allah Ta'ala ni, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sesungguhnya semayang itu sangat berat, melainkan kepada orang-orang yang khusyuk. Payah semayang. Kita mari tuan-tuan sekalian tu, kita rasa kan ringan ke berat? Orang munafik disebut oleh Allah Ta'ala, kalau dia nak bangun mari semayang, qamu kusala yura'una an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Mereka bangun tu macam bangun tak ada arah, bangun dalam keadaan malah Allah. Qamu kusala yura'una an-nas. Dia hanya bersifat riak, nak menunjuk-nunjuk saja kepada manusia, dan mereka tidak mengasihi Allah malaikat sedikit saja. Maka tuan-tuan sekalian, nak khusyuk dalam salat ini sangat penting. Dia bukan hanya kadang-kadang kalau orang nak semayang ni khusyuk, dia ingat semayang Allahu Akbar. Situlah mula khusyuk. Dia bukan mula di situ.
Nak khusyuk dalam salat, dia bukan mula di situ. Allahu Akbar, situ start mula nak khusyuk. Tidak. Dia ada kaitan dengan yang di luar daripada salat. Dia ada kaitan dengan makanan kita. Kalau kita jenis makan makanan tak kira halal haram, maka semayang kita, tuan-tuan sekalian, payah untuk mendapat khusyuk. Sebab tu pemilihan makanan kita, tuan-tuan sekalian, pakaian kita, tuan-tuan sekalian, kenderaan kita dengar tak ada kaitan. Apa ada kaitan? Kenapa dia tu? Kita nak mayang kan? Ada. Semua itu mempengaruhi hati kita. Khusyuk ni bukan duduk pada semata-mata pada pada pergerakan ni, pada pergerakan ataupun pada anggota zahir kita. Walaupun itu adalah di antara petanda-petanda khusyuk. Sebab Nabi SAW pun pernah sebut, ada seorang sahabat yang bila semayang dia duduk pegang janggut kamu. Nabi kata, orang yang khusyuk, sekiranya dia tu khusyuk, nescaya dia akan diamlah pergerakan anggotanya. Taklah duk sibuk. Tapi tuan-tuan sekalian, orang yang tak diam pun tak semestinya. Cumanya itu di antara tanda-tanda, sebahagian daripadanya tanda-tanda khusyuk. Jadi tuan-tuan sekalian, yang khusyuk itu tepat dia ialah di hati. Di hati. Khusyuk tu makna apa? Khusyuk itu makna dia ialah, tuan-tuan sekalian, kita memberikan tumpuan dalam keadaan sedar terhadap pengabdian diri yang sedang kita lakukan daripada awal sampai akhir. Di luar ada kaitan tak? Ada kaitan. Bukan kaitan tu hanya, tuan-tuan sekalian, masa semayang. Lepas semayang pun ada, sebelum semayang pun ada. Maka Allah Ta'ala sebut kepada kita, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya semayang itu mencegah kamu daripada perbuatan keji dan munkar. Macam mana kita semayang tapi tak boleh mencegah diri kita daripada perbuatan keji dan munkar? Makna semayang kita itu seolah-olah tidak memberi kesan kepada diri kita. Maka tuan-tuan sekalian, seolah-olah salatnya itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tuan-tuan sekalian hendak beringat, dari segi makanan, pakaian, kenderaan, hak benda-benda daripada kita, persekitaran kita. Sebab tu nak semayang dia ni zaman ni, nak semayang di rumah susah tak? Semayang di rumah susah. Bukan tak boleh semayang di rumah. TV ada, radio ada, dan macam-macam ada, ganggu kita. Mungkin tengah-tengah malam boleh, tengah-tengah malam. Jadi banyak gangguan. Tapi tak apa tuan-tuan sekalian, nak ceritanya ialah salat itu bukan hanya masa kita Allahu Akbar untuk kita dapat khusyuk. Bahkan kita mari, tuan-tuan sekalian, Nabi SAW larang kita mari semayang berlari kalau nak derah lah. Kejar tu imam. Ada sahabat-sahabat yang, sahabat Nabi dulu ada yang dia tengok tu masuk masjid itu, tengok orang rokok, dia nak kejar rokok, nak kejar rokok sama dengan imam, dia rokok daripada pintu ni jalan. Nabi sedar. Sebab Nabi nampak belakang dia. Pas semayang Nabi tegur. Jadi kita tak perlu gaduh. Bila mari semayang, dah. Allah Ta'ala tahu niat kita. Begitu juga kita duduk dalam saf. Saya disebut acak kali dah sini pun dah. Kita mari, kita duduk dalam saf. Saf kena rapat. Bahu. Kaki kita betul lurus. Tengok. Dah berapa? Kita kata, tak ada benda-benda mayang oleh-oleh ada. Nabi sebut. Nabi sebut. Fa inna taswiyatas sufuf min tamamis salah. Saf yang lurus, yang betul itu adalah sebahagian daripada kesempurnaan salat. Kita tak peduli. Masa semayang, hak ni kaki duduk gini, hak ni duduk gini. Depan belakang. Yalah orang tu lah, hak ni dua-dua duduk gini, hak ni duduk gini. Jadi tuan-tuan sekalian, tak betul sah. Ada renggang, Nabi kata, jangan tinggal ruang antara sah solat ni. Sebab apa? La tazaru furjata syaitan baina sufufikum. Jangan tinggal ruang untuk syaitan di antara saf-saf kamu.
Itu yang menyebabkan semayang kita tak khusyuk. Maka sebab itu tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, jadi kita kena ambil perhatian kepada perkara-perkara yang seperti ini. Soal yang berkait dengan keimanan kita, keyakinan dan kepercayaan yang ada dalam hati, itu pun mempengaruhi salat kita, khusyuk tak khusyuk. Itu pun mempengaruhi kita. Sebab tu tuan-tuan sekalian, antara yang disebut oleh Allah Ta'ala dalam ni, yang menjadikan seseorang itu khusyuk, dia apa dia? Orang tu dia sedar dia akan bertemu dengan Tuhan. Dia yakin dia akan bertemu dengan Tuhan. Maknanya apa? Keimanan dalam hati dia ni, dia yakin dia akan bertemu dengan Allah Ta'ala di hari akhirat kelak. Kalau dia mempunyai akidah yang lemah, keyakinan yang longgar, maka tuan-tuan sekalian, dia semayang pun semayang acuh tak acuh je lah. Semayang khusyuk ke tak khusyuk ke, kita tak peduli. Maka itu tuan-tuan sekalian, orang yang mungkin tidak mempunyai keyakinan bahawa dia akan bertemu dengan Tuhannya. Kalau seorang tu yakin dia akan bertemu dengan Tuhan, dia akan mendapat balasan daripada apa yang dia lakukan, dia akan pasti salatnya akan menjadi khusyuk. Atau Allah Ta'ala sebut alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, iaitu orang yang meyakini bahawa mereka akan menemui Tuhannya. Itu ini iman. Bukan mulut khabar, mulut mudah cakap. Iman yang duduk dalam hati dia. Sebab tu sebut yadhunnun, yakin ni bukan duduk mulut khabar, dalam hati. Dan yakin apa dia? Wa annahum ilaihi raji'un, dan kepada dan mereka ini kepada Allah akan dikembalikan. Mereka akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang macam ni tuan-tuan sekalian, bila dia semayang, maka tuan-tuan sekalian, semayang dia akan jadi khusyuk. Jadi kita kena pakat letakkan keyakinan ini. Letak keyakinan dalam diri kita, baru kita semayang tu jadi khusyuk. Tu baik. Surah Allah Ta'ala sebut, ya bani Israel adhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Allah Ta'ala ulang, wahai bani Israel, ingatlah nikmat-nikmatku yang telah aku anugerahkan kepada kamu. Nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada Bani Israel, kita dah sebut. Nabi-Nabi alaihimussalatu wassalam, kebanyakannya adalah dari Bani Israel. Nikmat-nikmat Allah Ta'ala selamatkan Bani Israel daripada Fir'aun. Allah Ta'ala, tuan-tuan sekalian, beri apa benda ni, ketika mereka sesat di padang pasir, Allah Ta'ala beri madu, Allah Ta'ala beri burung puyuh, Allah Ta'ala beri minum air, 12 mata air, tengah-tengah padang pasir tak ada air. Nabi Musa AS kata batu tiba-tiba terpancar 12 mata air. Tuan-tuan sekalian, itu nikmat-nikmat Allah Ta'ala. Macam-macam tuan-tuan sekalian nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada Bani Israel. Tapi tuan-tuan sekalian, nikmat-nikmat itu mereka kufur. Bahkan bukan sekadar itu, Allah Ta'ala kata, wa anni faddaltukum alal alamin, dan aku telah melebihkan kamu atas segala umat. Yakni Bani Israel telah diberi rahmat oleh Allah dan dilebihkannya dari segala umat. Ialah nenek moyang mereka yang berada di masa Nabi Musa alaihissalam. Bukan hak yang kemudian, tapi datuk nenek moyang dia dahulu. Seluruhnya Allah Ta'ala sebut, tuan-tuan sekalian, ni semua ni, kalau kita nak kata Allah Ta'ala bakit sikit. Allah Ta'ala cerita balik. Dia kalau kita nak suruh orang jadi baik, tak apa, kita bakit. Bakit itu bukan kembali kepada kita. Nampak tak? Kalau balik kepada kita tu tak betul lah. Maknanya kita nak kelebihan pada kita, kita bakit tak? Tak. Kita bakit tujuan nak membetulkan kedudukan dia, tak apa. Maknanya kita kabar begitu, begini. Walaupun benda tu kita kata bakit, tapi bakit tujuannya ialah bukan kembali kepada kita, tapi kembali kepada orang itu. Nak membetulkan kedudukan dia, nak membetulkan kedudukan dia yang mungkin jauh, nak suruh dia dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala tuan-tuan dalam ayat ini dia sebut kepada kita tentang nikmat-nikmat yang dia beri kepada Bani Israel. Tujuan apa? Supaya dia balik kepada Allah Taala. Sebenarnya Allah Taala sebut wattaqu, jagalah dirimu,
yauman la tajzi nafsun an nafsin syai'a. Hari di mana seseorang tidak dapat membela orang lain. Sekarang kita duduk atas dunia ni, kalau kita ramai kawan, kawan kita bela. Kita ada ramai kawan dengan orang besar-besar, kawan-kawan kita orang besar-besar boleh tolong kita. Nah, kita ramai anak beranak boleh tolong kita. Atas dunia mudah. Di akhirat tidak ada. Tidak ada ruang untuk itu. Maka dengan sebab itu tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala pesan, jaga dirimu, wattaqu yauman, yakni hari di akhirat kelak, di mana hari itu la tajzi nafsun an nafsin syai'a, tidak seorang pun yang dapat membela seorang yang lain sedikit pun, wala yuqbalu minha syafa'ah, dan tidak diterima daripadanya pertolongan. Maksudnya syafaat ialah usaha perantaraan dalam memberikan sesuatu manfaat bagi orang lain atau mengelakkan sesuatu mudarat bagi orang lain. Syafaat yang tidak diterima di sisi Allah adalah syafaat bagi orang-orang kafir. Maka di hari akhirat Nabi pesan kepada Fatimah, anak dia sendiri, suruh jaga diri dia. Suruh jaga diri dia. Tapi tuan-tuan sekalian, sampai satu masa sebagaimana disebut oleh Allah Ta'ala dalam surah, dalam ayat kursi, man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa biiznih, tidak ada yang boleh memberi syafaat di sisi Allah Ta'ala melainkan orang yang diberi izin oleh Allah. Ketika mana Allah Ta'ala sudah menentukan keputusan, maka pada masa itu kalau Allah Ta'ala kata ahli neraka, ada ahli neraka yang Allah Ta'ala, tapi dengan syarat dia masih ada iman, akan dikeluarkan daripada neraka. Antaranya sahabat. Ada satu hadis yang sahih menyebut tentang sahabat-sahabat. Ni macam kita ni duduk sini belakang masjid ramai-ramai. Kita kenal belakang kiri kanan belakang depan kita. Kita selalu bertemu dalam majlis, mari sembahyang berjemaah, ada majlis-majlis ilmu kita bertemu muka. Maka tuan-tuan sekalian, nanti di hari akhirat, kita akan masuk dalam syurga, kita akan duduk bersama dengan golongan ini. Dan kita akan tertanya-tanya, mana kawan kita hari itu? Hari itu kita macam-macam. Ada kawan kita seorang yang duduk, mari duduk dengan kita, kita tegur dia, kita kawan dengan dia, paruana dia, rupa-rupanya dia dah dimasukkan ke dalam neraka oleh Allah Ta'ala. Rupanya dia telah masuk dalam neraka oleh Allah Ta'ala. Lalu mereka ni pakat ramai-ramai ditemu dengan Allah. Temu dengan Allah Ta'ala, kata, ya Allah, kami ada seorang kawan, dulu mereka ni kalau ada majlis ilmu mereka bersama kami, sembahyang jemaah bersama kami, gotong royong sama dengan kami, buat baik sama dengan kami. Allah Ta'ala kata, pergi keluarkan sahabatmu tu daripada neraka. Lalu mereka pergi tarik. Kalau ramai hak masuk neraka tu, ramai ni saya masuk neraka, dah kita tak tahu tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan tengok saya tak ada di akhirat kelak dalam syurga Allah Ta'ala. Maka tuan-tuan sekalian, pakatlah ditemu Allah Ta'ala tarik saya daripada neraka. Kalau ramai-ramai sehingga disebut dalam hadis tu tuan-tuan sekalian, yang mana yang dikenal, dia tarik buat keluar, kemudian Allah Ta'ala kata tak ada orang lain, gengmu ada. Mana gitulah cakap kitanya, tak ada dah. Lalu mereka pergi, hak mana hak mereka kenal tu, hak geng-geng dia masa duduk atas dunia, pakai ambil tarik belaka. Sehingga habis tuan-tuan sekalian, hak yang mereka kenal dah tu, semua ditarik masuk dalam syurga. Ni kelebihan bersahabat. Kelebihan bersahabat. Maka tuan-tuan sekalian, kita sahabat ni biar kenal molek. Tu antaranya sahabat yang beramal dengan amal yang soleh, yang buat amal yang baik, mereka akan saling tolong-menolong di hari akhirat kelak. Hatta duduk dalam neraka dah boleh tarik balik. Hasan Basri tuan-tuan sekalian, tabi'in, yang cerita pasal ni, dia kata kepada kawan-kawan dia,
dalam keadaan menangis, tuan-tuan sekalian, dia kata, kalau kamu dapati aku tidak ada bersama kamu dalam syurga, maka tolonglah minta dengan Allah Ta'ala, pergi cari aku dalam neraka, masuk, tarik aku, buat keluar. Minta dengan Allah Ta'ala. Alim ulama, nabi-nabi, malaikat, orang-orang soleh, hafiz Quran, tuan-tuan sekalian, ini di antara orang-orang yang dapat memberi syafaat, yang bila mana Allah Ta'ala izin, bila Allah Ta'ala izin. Sebab itu kepada kita ni, biar kita kawang benda yang baik-baik, sebab itu akan membantu kita. Ada orang alim, orang soleh mari, biar kita pergi salam, kita kawang lagi, makan sekali dia, biar kenal, dia kenal kita, senang. Sebab apa? Kita nak harap kita ni dosa banyak. Maka kita nak harap biar dia kenal, kurang-kurangnya kenal kita, akhirat kelak kita mengharapkan pertolongan daripada dia. Tapi ni semua bila Allah Ta'ala izinkan. Wala yu'khadhu minha adlun, pada masa itu juga tidak lagi diterima. Syafaat tak boleh beri, melainkan lepas diizin oleh Allah juga tebusan. Masa itu tuan-tuan, bawalah harta banyak mana pun tidak akan diterima sebagai tebusan. Kerana tidak ada nilai di sisi Allah Ta'ala. Harta benda, tuan-tuan sekalian, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari di mana tidak berguna anak pinak, harta dan anak pinak, melainkan orang yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Wala hum yumsarun, dan kalau Allah Ta'ala tetapkan dia di dalam neraka kerana imannya tidak ada, kerana kekufurannya, maka pada masa itu tidak akan diberi pertolongan, tidak dapat diberi pertolongan. Walaupun dia ramai kawan, walaupun dia ramai anak beranak dia yang masuk syurga, tetapi dengan sebab dia ketiadaan iman, maka tuan-tuan sekalian, tidak dapat dia diberi pertolongan. Abu Talib yang Nabi sayang, yang dia sendiri Abu Talib sangat sayang, cinta kepada Rasulullah, mempertahankan Rasulullah SAW, mati dalam keadaan tidak beriman, kekal di dalam neraka Allah Ta'ala, walaupun dia diberi azab yang paling ringan sekali, dengan diberi teropoh daripada api neraka, menggelegak kepala otak dia, teropoh api neraka. Nabi sendiri, Nabi sayang, masa nak mati tu Nabi pergi lagi, sehingga Nabi kata, qul la ilaha illallah, kata wahai pak saudaraku, kata la ilaha illallah, aku akan bantu kamu, bela kamu, beri syafaat kepada kamu di hari akhirat kelak. Abu Talib tak kata, malu kepada Abu Jahal duduk sebelah, pas sudah, pas sudah. Maka dia mati dalam keadaan tidak ada iman. Pak saudara Nabi dalam neraka kekal. Ini pandangan jumhur ulama, kekal, kata Abu Talib kekal dalam neraka, tak masuk syurga. Kalau menerima azab yang paling ringan, Nabi tak boleh bantu dia, padahal Nabi. Maka sebab itu tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, marilah kita menjaga diri kita masing-masing daripada azab api neraka Allah Ta'ala. Mari kita melaksanakan suruhan-suruhan Allah, mari kita tinggalkan larangan-larangan Allah Ta'ala, kita beramal dengan Al-Quran, beramal dengan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana inilah dua sumber yang akan menyelamatkan kita, memandu kita dan menyelamatkan kita dalam kehidupan dunia dan kehidupan di hari akhirat kelak. Sekadar itu tuan-tuan dimuliakan Allah, kita sambung 2 minggu akan datang ayat yang ke-49. Qul qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq lil hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.